dan assalamualaikum guys. Bersama saya lagi Syafiq Aiman di atas katil yang sangat lembut dan empuk ini. Sangat pelik eh. Hari ini di dalam Los Santos ataupun di Kuala Lumpur telah turun salji yang sangat tebal, setebal imanku. Jadi kalau korang tengok kat luar ni, tengok ni putih je kan? Putih kan? Jadi kita akan buat something yang best hari ni. Okay, kita akan test semua feature-feature yang baru sebelum Rota ni akan gulung tikar sampai 2025. Jadi aku ada kereta F1. Kereta apa yang logik untuk bawa ketika salji eh? F1 macam tak logik sangat. Urus eh? Urus. Aku ada Urus dengan X5 dengan Cullinan. Which one? Jelas. Aku ada 3 SUV kat sini. Kau nak bawa BMW ke? Kau nak bawa Lambo ke? Kau nak bawa RR ke? Aku rasa aku nak go with the luxury style. So aku akan pergi ke Lamborghini. Wow, putihnya. Oh, aku ingat masa aku dulu, masa aku study dulu dekat London dulu. Masa tu musim-musim macam ni lah. Memang sejuk betul lah. Serius abang? Serius tu? Aku dah biasa dah dengan cuaca-cuaca macam ni. Jadi bila aku bawa kereta, aku takkan macam accident ke apa, sebab aku dah adapt lah dengan hidup bersalji. Bila aku main GTA macam ni tanpa webcam, aku teringat masa zaman-zaman aku start YouTube dulu. Selamat pagi, selamat petang, selamat malam, selamat zaman PlayStation 4. Oh, aku rasa mengimbau kenangan yang lama bersama aku dan ex aku dan aku rasa kena cepat sikit sampai. What's up, homies? What's up, my boy? What's up? Asal dalam ni macam panas eh? Aku nak pakai jaket semua ni. Aku rasa berpeluh lah dalam ni. Still panas. Panas lah. Woi, lu fikir wah panas. Lu fikir wah panas. Ui, lawa ni kereta kau. Macam kereta pinjam loan tu dekat bank. Hina kereta aku. Aku tertuning eh. So, zombie. Sekarang ni macam mana aku nak tahu kereta mana yang boleh drift? Kereta mana yang boleh bawa pergi kebun? Boleh bawa pergi kebun? Mm-hmm. Siapa kebun? Okay, guys. Datang aku. Ni ada komputer ni. Belakang ni. Okay. Vehicle list. Oh, drift vehicle list. Phantom. Dah kelas C drift. Oh, somat. Where are you going? Dah kelas C drift Tampa. Anis Rimus. Huh? Karin Futo GTX. Wow. Anis Euros. Huh? Dinka Jester RRRRRR. Anis. Siapa Anis? Anis bukan nama perempuan dia. Tu dia, Karin Futo aku. Aku dah modify sebenarnya. Nampak, saya ada tulis SA atas tu. SA tu melambangkan kereta ni dekat dengan jiwa aku, kau tahu? Wow. Yeah, so aku boleh masuk dalam kereta ni. Kau pakai? Tak tahulah. So aku boleh modify kat mana? Dekat sini lah. Datang sini. Alright. Hey, Karin Futo GTX Sport. Jadi kita boleh upgrade dia. Okay, kereta ni dah full upgrade dah nampak ni. Nampak? Kereta aku mestilah dah full upgrade. Aku tekan drift tuning, RM200,000 saja. Bila aku tekan RM200,000, skrap pam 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 pam, kereta aku dah jadi wow. Apa perbezaan dia? Dia pakai, dia pasang tuning je. Oh, rupa kereta tak tukar? Rupa tak tukar, nak tukar apa? Bapak ah. Scam gila saya sampai 2,000. Jadi inilah kereta zombie Anis. Anis eh, bukan nama sebenar. Bukan nama sebenar zombie. Bukan nama sebenar. Anis bukan nama sebenar. Kalau kita tengok kereta dia dah full spec dengan rim TE37 putih Japan. Livery daripada company X-Row. Number plate merah. Hey!
Oi, bila masa boleh tukar nombor plate macam ni? Ni baru ke? Kau nak tukar pergi ya, tukar. Apa smart nombor plate dia? Lampu penting. Lampu depan. Cik dapat lampu dia, guys. Kau ada. Aku ada juga. Cuka. Yeah. Kan comel gitu. Oni-chan. So, macam mana kita ambil saji? Has kan teknologi dah baru. Hah? Pakai ni. Oi, ya doh. Snowball. Tapi launcher. kalau nak ikut teknologi lama, tak ada. Teknologi lama macam mana? Kau ni. Ayuh. Kau buka tangan je. Tangan kosong. Okey. Lalu tekan left D-pad. Yeah, teknologi lama. Teknologi lama. Macam mana kau aku buatkan otak? Kau tak jatuh. Kau kena tak boleh. Oh, kepala eh? Kepala. Ada. So sekali bila aku tekan minyak. Tu dia pakcik. Woi. Alamak. Brutality. Okay. Drifting. I wonder if you know how they live in Tokyo. And you see me, I need to go. And then fire. Abang Zabi. Sama. 3, 2, 1, go. Let's go. Okay, kita tarik kan. Itu dia. Ui, cantik ah. Di atas bukit ni. Wow. Hey yo. Hey yo. Betul. Mana? Kau nampak? Kat mana? Oh, dia! Ada rusa music. Ui, mantap. Ya, lupa update baru ni. Dia nak bawa masuk binatang ah. Oh, iya ke? Sebelum ni tak ada binatang. Sebelum ni player macam binatang kan? Ha, itu dia. Wow. Ui, mantap weh dia drift dia. Ui. Ada lingan ah. Yo. I wonder if you know how they live in Tokyo. Panjang pula arah kat dia. Walaupun masa ada tarik. Punca akak ni kak. Sebaran ni kak. Kalau aku drift sambil first person macam mana? Woi yo. Woi lagi baik sia. Boom. Lagi baik tak bayar doh. Oh ni yang naik bukit ni kan? Ambil kiri. Sini. Ui, mantap sia. Yeah. Oh. Weh, baik gak kalau drift. Wah, nampak? Aku memang nampak macam anak didik Ken Block ah. Block 8. Block 8 Jet Rod. 30 mm. Super lah. Apa hal? Laju sangat sampai ke sana. Hasilah tu. Dia punya gerak tu. Bukan main laju lagi tadi tu. Zombie. Ha. Tengok langit. Okay. Langit dah warna pink weh. Jarang kan langit warna pink dalam GTA. Kau ni. Kau okay tak ni? Itu matahari tengah nak naik tu. Kokia. Tapi dia warna pink kan. Tu konteks dia. Konteks dia tetap warna pink. Rasa macam aku tengah bercinta dengan alam semesta.
Wow. Adakah ini teknologi? Teknologi PlayStation 5. Ya, lawak tu. Rasa oh, macam ini game tahun bila? 2013 tau. Ah, 2013 game compare macam ni. Compare dengan game yang banyak keluar 2023 ni, aku rasa tak banyak boleh compare dengan game ni. Betul, betul, betul. Walaupun game ni dah 10 tahun kan. Betul. Kalau aku ada anak dah masuk sekolah dah dia. Tapi kalau kau kata dekat dia lah, kalau kau kata kan, kau bagi dia main game ni, kau kata game ni keluar pada tahun tu, confirm dia percaya. Betul, betul, betul. Wah. Betul. Cantik tu. Eh, asal kau pakai sipar? Takkanlah, takkan sipar aku pun ada teknologi ke? Tadi aku nampak ada sponsor advertisement ni. Ada sponsor. Ada apa, rumah baru ke boleh beli? Tak ada lah. Tak ada eh? Aku duit banyak sangat lah. Tak tahu nak buat apa lah. Banyak sangat eh? Tak tahu nak buat apa. Hmm. Kadar sejuta ni, aduh. Ay. Rasa macam sikit sangat lah. Ah, jap. Ini berapa? Ah, 2.4 juta. Barulah sedap sikit. Benda lah murah-murah ni. Kau beli yang tu lah. Yang kita pernah lalu 20-20 kali tu. Yang kat tepi jalan tu kan? Ah, tepi jalan tu. Yang tepi highway tu kan? Ah, yang tu. Ah, 2.4 juta. Tak ada hal lah. Small pieces lah. Aku modify lah. Apa kau letak? Color mega. Okay, grab. Get trade rent. Menatang apa pula ni? Buat je lah. Tow truck. Tow truck buat. Tow truck beater. Tow truck ke tow truck beater? Tow truck ah, smart sikit kan. Wall safe. Pucalan safe. Ah. Wow. Staff. Aku nak staff. Total 5.4 juta. Ada hal. Small the pieces. Small the pieces. Small the pieces. Small the pieces. Okay. Let's go. Kita pergi ke sana. Oh. Whispers in my head. What you gonna do? Perap. Okay, so perap. Macam teng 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 teng. I used to think that I wasn't fun enough. Oi. Out. Why you playing game? What it all about? But I can't believe you hurting me. I met you girl, what a difference. Seeing her, you will see. Hola, ¿qué tal? Hola. Never knew what I was missing. But I knew once that kissing, I fell in love. Love. Never knew what I was missing, but I knew once we started kissing, I found. I used to think that I wasn't fun enough, and I used to think that I wasn't wild enough, but I wouldn't waste my time trying to figure why you playing game, what is all about? And I can't believe you hurting me. I met you girl, what a difference. We seen her, you ain't seen me. But I guess it was all S.O.B. Asal lah. Jom. Kau dah jom belum? Mana kau? Oh, macam mana kau keluar balik sini? Aku tekan BS button dulu. Aku tekan BS button. Wow. Wow. Black screen. Kau kenal Yusuf Amir tak? Aku tak kenal tapi tadi dia contact aku. Dia siapa tu? Oh, itu dia ni. Masa zaman GTA 4 dulu lah. Aha. Ada karakter dalam tu lah. So, dia karakter dia ni. Kerek tu, aku tak tahu sangat. Aku tak pernah main GTA. Oh, jangan. Wait a minute. Okay, dengar. Hey. Apa ni? Hey. Kau dengar lagu dia? Lagu dia.
We getting A-Rap money. We getting A-Rap money. Oh, ni lah lagu A-Rap money tu. Yes. We getting A-Rap money. Yo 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 yo. Yo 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 yo. Homie, ya Allah fucking A. Why don't we mind we let ourselves. Dia nak cakap boleh lain tu. Oh yeah. Amir in the. Sebab dulu aku tahu karakter dia ni. Yusuf baby. Wow, buat betina. Karakter dia dulu. My homie, bukan my homie ya. Oh, jadi my apa? Oh. Okay, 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 okay. Hold up, bro, hold up, bro. Jamal, honey, your cousin wants you downstairs. Business first. Very good. Hey, let me be the first to congratulate you on all this. All this, wallahi, is the good shit for real. Wallahi, wallahi, no. Serious, ah? What? Ada Jamal, ada Sheikh, ada. Oh, ni lah Jamal. Ini Jamal. Oh, ni lah Jamal. Jamal, this is embarrassing. What was the first thing I told you about working with your new boss? You said remember they have. Iced a lot of people and often for no reason at all. Okay, good. And the other first thing? Very bad manners to do najasa in your boss's church. Ah, then I'm behind, eh? Jamal, eh? Rani, dia behind Jamal, eh? Real talk. I mean, so daripada jual-jual dadah, jual-jual benda-benda yang haram ni, dia nak buat bisnes kereta lah. Okay. Tapi version haram ni ke? My cousin Yusuf here keeps a list of all the cars he wants. Now it's my job to stay on top of it and look into how we can get them. Okay. So, if I find a way, then I will add it to your list here on the computer. Jamal, put the song on. Oh! Come on, cuz, that song is choogy as fuck. Put on the song, eh? Why don't you let me hook you up with something fire, huh? What's choogy? Jamal, what the fuck do you know? Rap money. That song is a classic. Rap money, eh? Now put it on. Yeah, sir. We're rolling, baby. Hey yo! Yeah. You know this one? Hey! Rap money! Rap money! Some G shit going on. I look forward to you being in touch. Peace out. Wait, yeah. Let's go. Hey. Check out the computer stuff. Okay, okay. All set up for you. Super sweet, bro. Oh, I mean, boss. Karakter aku memang main karakter ah. Okay. Yeah. So this is it lah. Okay. It's quite good punya cutscene. Dan aku ada tempat bisnes baru yang aku takkan buat apa-apa. So yep. Aku rasa kita pun dah ada kontak baru. Kontak rapat. Okay. So Arab money eh zombie eh. Arab money. Jadi guys, rasanya sampai ni saja video Arab money kita. Jadi, kita akan jumpa lagi dalam next video. Alright. So, see you guys soon. Bye-bye. Assalamualaikum. Arab money. Arab money.